Dia belum masuk lagi ke? Tak, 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 tak. Okay, eh. Jom kita continue balik. Sekejap ya. Mana tadi? page Nak, nak saya share ke ni? Yang macam tadi lah ya, ha, Saya share eh hmm. ke, ke, ke nak daripada sana Salah seorang yang share Macam tadi share tadi tak nampak eh Saya tak, nampak, nampak ha? video Ah ha, okay. so... so, so, saya buat lah okay. Alright So pergi dekat page kita Cari perkataan at center okay. Step pertama okay. pergi dekat at center okay. Step yang kedua adalah Pergi dekat bahagian tools Klik uh, tiga dot yang kat sini lah

tools. Okay. okay Okay, first tadi klik as manager, klik uh, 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 apa ni, uh, ads, lepas tu bahagian tools, Uh, visit ads manager dia akan pergi kat sini dan lepas tu klik dekat bahagian button create warna hijau ni ini adalah setting menggunakan dia panggil setting menggunakan ads manager eh so bila tekan button create hijau ni dia kita ada 11 objektif yang kita boleh pilih kalau guna boost post dia tak ada objektif so dia ikut suka hati Facebook dia nak pergi ikut ikut rasa dia lah ikut sekatilah dia nak bawa kita ni iklan kat mana tapi bila kita guna as manager kita boleh tentukan kita nak gunakan objektif apa contoh kan iklan yang sama katalah kita nak run iklan A katalah ada video dengan ada simple copywriting kita nak target kepada uh, kita punya prospek tapi kita ambil brand awareness brand awareness ni dia punya uh, apa objektif dia adalah Facebook akan bawa kita punya iklan tu kepada orang-orang yang kita targetkan Ikut lokasi, umur, gender dan sebagainya Dan dia akan pastikan iklan itu dilihat oleh orang yang kita target tu minimum 2 kali Sebab nama pun awareness So objektif awareness ni sangat penting sebab apa? bila kita buat iklan dia ada fasa ramai orang dia memang expect kalau dia nak buat iklan terus menjual kan terus menjual maknanya terus or dapat leads orang nak tanya apa semua tu itu satu kalau dia tanya tu satu benda yang bonus tapi sebenarnya kita kena buat satu kolam bagi awareness yang tinggi dulu kepada kita punya uh, page kita so lepas tu bila kita uh, buat iklan sekali lagi dia nampak dia akan jadi lebih yakin dengan kita punya brand kitalah kan dengan kita punya page tu so brand awareness ni sangat-sangat penting untuk kita buat dan brand awareness biasanya cost dia lebih rendah lagi berbanding dengan brand awareness dengan reach ni antara cost yang rendah berbanding dengan objektif yang lain cuma brand awareness reach ni dia punya conversion dia sangat-sangat rendah tetapi dia bagi impact bila kita buat iklan akan datang And itu kelebihan brand awareness dengan reach ni sebab brand awareness dia akan pergi seberapa ramai yang boleh. Contoh ada bajet RM300, uh, tiga, tiga, bajet RM30 satu hari, dia mungkin boleh push sampai 50000 orang. Yeah? Uh, sebab kos dia sangat-sangat rendah. 0.02 sen, 0.03 sen contoh macam tu. Ramai orang boleh nampak iklan kita. Itu yang pertama. Apa beza brand awareness dengan reach? Reach punya objektif adalah Brand awareness dia akan pergi katalah RM30 dia boleh pergi kepada 50,000 orang Dan orang yang sama akan lihat minimum dua kali iklan kita Rich punya objektif Iklan yang sama tapi sebabkan kita pilih objektif rich Dia akan pergi selagi ramai yang le, lebih ramai lagi Dan orang tu unique rich saja. Maksud unique rich ni dia akan touch sekali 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 So ada potensi kita punya capaian iklan tu Boleh reach lebih daripada 50,000 sebab dia tak berulang kali dilihat oleh orang yang sama. So dua-dua objektif ni dia dia uh, berbeza ikut keperluan orang yang nak jalan ads tu. Ada orang disuka nak nak sekali jalan nampak orang ramai yang nampak. Ada orang dia nak bagi branding orang berkali-kali supaya nanti dia dah nak uh, hujung bulan katilah dia buat awareness awal bulan, hujung bulan dia, dia dia buat sekali lagi supaya orang tu eh ha -ha, aku teringat benda ni ha, aku nak tanyalah dia. Ah ha, itu Uh, ikut objektif masing-masing. Ini adalah objektif uh, di bahagian awareness. Dan yang uh, lagi objektif yang dekat tengah ni adalah contohnya trafik. Okey, objektif trafik ni uh, tujuan dia untuk katalah kita buat iklan yang sama, konten yang sama tu kita guna objektif trafik. Katalah ada video, ada satu sikit copywriting, ada call to action bawah tu. Okey, orang pun klik. Bila orang klik Uh, bila kita guna OJT traffic, mindset traffic ni OJT dia adalah bila orang klik dekat kita punya iklan, dia akan pergi ke another destination, keluar daripada Facebook. Kan? Yeah. Ada empat destination yang di uh, yang boleh boleh pergi di bawah objective traffic ni. Yeah. Destination pertama, orang yang ni kita kena pilih lah antara empat tu salah satu kalau kita guna objective traffic. Bila orang klik dekat objeki trafik tu, dia akan eh, klik dekat sorry bukan klik sahaja trafik. Bila klien uh, kita, Potential prospect kita klik dekat iklan tu, dia akan pergi ke website kita. Kalau kita nak arahkan dia pergi ke website. Atau nombor dua, dia klik dekat iklan tu dia pergi install apps. Nombor dua. Atau yang nombor tiga, dia klik dekat iklan tu dia pergi ke messenger dalam Facebook page kita PM dia PM kat Facebook page kita dia ke messenger atau yang keempat atau yang keempat dia klik kita punya iklan dia terus pergi ke WhatsApp ni adalah objektif trafik okey engagement pula apa beza objektif engagement dengan trafik objektif engagement ni dia uh, Facebook akan bawa iklan kita, kat iklan yang sama tapi kita pilih objektif engagement, dia akan pergi dekat orang-orang yang kaki engage. Siapa yang kaki engage? Orang yang bila dia dekat Facebook, dia suka like, dia suka komen, dia suka share. Orang ini yang akan diutamakan. Katalah you dah target kawasan Putrajaya 50 km radius. Katalah nak target orang duduk kat kawasan tu umur 30 hingga 45 Uh, Men and uh, female uh, Lepas tu Apa ni uh, Katalah target yang tu uh, Dan yang menetap dekat kawasan tu uh, So Dia akan pergi dekat Orang yang kriteria macam tu Cuma ads tu diutamakan Kepada orang yang memang kaki engage Kalau orang yang tak engage ni dia tak dapat dulu uh, Sebab Facebook Ada behaviour ada orang masuk Facebook, dia scroll je. Dia tak like, dia tak komen, dia tak share. Ada orang yang masuk Facebook, dia memang kejap-kejap nampak je tu, nanti dia like. Kejap-kejap ni dia nak komen. So, orang ni yang diutamakan dulu. Kenapa penting dapat engagement? Sebab engagement dekat kita punya iklan tu, dia akan menaikkan organic reach. Ada dua uh, reach kita punya iklan kita ni ada dua reach kan dekat bawah tu satu nanti kalau tengok kan bila kita jalan iklan dia akan bawah kat ni di bawah daripada kita punya copywriting tu dia akan tulis satu paid reach satu lagi organic reach apa itu paid reach paid reach ni yang kita bayar Facebook supaya uh, dia pergi kepada orang so kita bayar reach dia pergilah sampai 50000 ke 30000 organic reach ni dia pergi dengan sendirinya tanpa berbayar Konten kita tu dia uh, Dilihat lebih ramai orang-orang uh, lain juga Tanpa kita kena cas. Itu dia panggil organic So organic ni datang daripada mana Bila ada banyak engagement dekat kita punya uh, Posting kita tu okay? So Ada orang dia suka Buat objektif engagement supaya dengan harapan Lagi ramai Pergi jumpa pada orang yang suka engage Orang akan engage lah dekat dia punya Konten uh, dia ataupun Copywriting dia tu Nombor tiga, app install tak payah cerita kan? Eh? Uh, tak ramai orang guna Video views Video views punya objektif Katalah kita nak buat iklan yang tadi ada gambar video kan? Eh? Kita jalankan iklan Video views ni dia akan pergi pula Facebook akan tolong bawa video kita tu Kepada orang yang suka tengok video Basically macam tu lah idea dia Kan kita pergi kat kita kita ni kita selalu buka Facebook dia ada bahagian video betul? Dia bukan YouTube tau kan? Ada kan? Ha. So, orang yang suka tengok video dekat Facebook ni, orang ni yang akan uh, diutamakan untuk nampak. Jadi dia dapat access tu daripada apa? Video yang previous yang dia tak selalu tekanlah betul tak? Okey, yes. Dia yes macam ha, dia suka dia selalu tengok kan? Dia selalu tengok, orang ni akan akan dapat uh, video kita. Beza pula dengan brand awareness ni, brand awareness ni kita buat iklan video juga. Tapi dia dia tak tak kisah pun orang yang suka tengok video ke, orang yang tak suka tengok video ke, orang yang dia belasah je siapa-siapa. Kan? -siapa. Ni brand awareness. Tapi video views dia terus stick kepada uh, benda tu. Okey. Lead generation. Lead generation ni uh, dia kalau biasa tengok iklan uh, orang jual rumah kan. Yeah. nampak iklan tu kita tekan je, lepas tu dia keluar uh, kita kita tekan je learn more ke, kita tertarik kita tekan kat iklan tu dia akan pergi kat satu page, automatik dah keluar nama, nombor telefon kita, email kita, kita tekan submit je. Maksudnya memberi database. Kita kita nak generate lead. Ha, customer terus bagi nama dah. Dia memang interest sangat tu dia terus bagi. Oh, saya menariklah, dia terus tekan dan biasanya bila tekan iklan tu, automatik Page yang seterusnya tu dah ada nama kita, nombor telefon, Facebook dah ada dah So kita tak perlu type untuk bagi database, kita tinggal tekan submit je oh, Unless maknanya, kalau kita nak tukar ha. uh, Maknanya untuk lead generation ni Kita dah prepare macam satu form lah untuk customer isi So bila customer tekan submit, kita akan receive uh, Exactly itulah Betul, betul Eh dia receive dekat mana? Hati ada dekat tempat ni saya tunjuk dia panggil ad library nama tempat tu. Oh, dekat so, dalam maknanya, facebook juga. Kita dah buat uh, almost uh, 20% of customer punya site easy lah, betul tak? Betul dan kita tahu biasanya kalau lead generation ni kalau orang dah sanggup bagi dia punya maklumat, hmm. maksudnya dia interest dia tinggilah. Kan? Hmm. Oh. Okay Tinggal lagi cabaran lead generation ni dia disebabkan orang bagi data dia dan kos dia akan Tinggi berbanding dengan Objektif-objektif yang lain yeah. uh, Brand awareness Orang sekali tekan Dia boleh 0.02 sen Trafik Engagement Dia boleh jadi sen Dia boleh jadi 1 lebih Dia boleh jadi 2 ringgit lebih Sekali orang klik iklan kita Tapi lead generation ni Dia tak menentu Dia tak menentu Dan dia perlukan uh, ke, Apa ni uh, Kita kena rajin buat lead generation Untuk dapatkan solid uh, Solid Uh, apa ni hargalah ataupun solid uh, apa ni yang berapa banyak dia charge kita. Contoh saya pernah dapat bawah daripada RM10. Uh, satu orang klik RM5. Satu orang klik RM7, RM8. Ada uh, saya punya sales advisor dia test benda lead generation. Dia dapat satu lead orang klik tu RM30 Facebook tolak. Satu nama. Lepas tu lead yang kedua dalam tak silap saya RM50 dia tolak. Di based on orang bagi lead baru dia tolak. Orang tengok iklan dia tak dia tak tolak. Bila orang klik tak tolak, bila orang bagi lead tu je baru dia tolak. Tapi kos dia ada yang belas-belas ringgit, satu lead masuk ada yang rm ringgit, ada yang rm ringgit. So um, dia kata okay lah kos saya dapat dua dua lead, satu RM30, satu RM50, RM80 dapat dua lead. Kalau yang RM30 tu close kos. Yang RM50 ni tak close. Uh, so meleleh lah uh, Dia sekejap Aduh Opening yeah. So tu late generation Tapi uh, just something Yang interesting Yang boleh explore jugalah Dan Cuma saya tengok Kebanyakannya uh, Yang paling banyak Hartanah lah Sebab dia tahu Dia punya margin Dia besar And, uh, Yang uh, kereta Ada orang buat Cuma dia kena Dia kena melalui Fasa yang Duit yang besar Akan ditolak tu dulu uh, Baru dia dapat so, Rentak dia uh, Untuk late generation, generation yes untuk lead generation. Oh, actually based on click dia akan lihat daripada kita punya account ha. base. Ha. Ah, dia based on satu lead masuk. Satu lead masuk baru dia kira Dapat nama, oh, nombor telefon tu dia kalau, bagi. Ha. Kalau dia klik oh, dia tak kira lagi. Tak, hmm. Dia tak kira lagi. Tak. Betul. Hmm. Oh, macam contoh kalau a uh, maka ni buat satu lead generation, saya tekan, so hmm. dia akan didak amount yang besar lah. Betul. Dia, ke dia, ha. On, uh, dia based on apa yang eh, deduction tu? Dia klik yeah. lah. Maksudnya dia bila customer tu dia tekan lepas tu dia bagi data dia so dia akan terus tolak daripada amount yang berapa Depan kita dalam account lah. Yes ha. lah. Ha. So, kita. Amount tu kadang tak menentu kan. Kadang RM5, RM7. Hmm, hmm, betul? Hmm, betul? Betul. Oh dia tak hmm. ada dia tak ada specific uh, harga untuk satu submission lah. Um, dia dia boleh kalau kita buat tu kadang-kadang untuk peringkat awal tu dia kita kena tengok kalau kita nampak RM5 dia akan bermain dekat situ lah dia, dia tak main jauh sangat ha. sebab dia uh, kalau dia buat dua iklan uh, dia akan nampak berbeza lah tapi kalau setakat satu iklan dia mungkin jatuh RM5 RM6 uh, tak lari kat situ ha. tapi still dia punya kos dia agak tinggi lah dia oh. sebab nak comparekan 0.02 lah. so RM5 memang banyak bezalah Mem memang banyak bezalah hmm. tapi so far kau okey kalau margin ada so RM5 tu okey je betul betul, betul, right? betul ha betul margin ada sebab tu kata kalau untuk jual kereta jual rumah memang okey jual kereta depend kan ha, kalau dia sanggup apa ni spend untuk dia dapatkan lead tu lepas tu dia okey kalau lead tu tak close And then uh, Dapat cover pula dengan lead yang satu lagi Contohnya macam tu Then dia main Dia akan main lead generation Okay Sebab tu, wow. sebab tu kita kena tahu Setiap objektif ni Setiap objektif ni membantu kita untuk Decide iklan mana yang kita nak run Okay, eh? okay. Dan objektif yang seterusnya adalah message Message ni Dia Dia antara yang latest objektif keluar Sebab masa awal-awal as manager ni keluar dia paling eh, yang ada button brand awareness dengan engagement ni yang paling banyak dan orang banyak suka guna engagement dulu engagement paling yang popular so sekarang ni dia dah ada banyak traffic dan sebagainya dan message ni yang paling latest dia bagi paling latest pun dah dah rasanya dah, dah dalam 2 tahun macam tu lah so message ni dia orang klik kita punya iklan tu dia pergi kat tiga destination kalau traffic dia pergi empat destination traffic dia pergi ke website dia boleh pergi ke app install dia boleh pergi dekat messenger, messenger dan dia messenger boleh pergi WhatsApp WhatsApp kan okey punya objektif dia klik boleh pergi ke messenger dia boleh pergi ke WhatsApp dia boleh pergi ke direct message dekat Instagram DM okey so ada persamaan antara trafik dekat message dengan message ni ada dua persamaan. Satu dia dia boleh pergi ke PM ke ke message. Yang kedua dia boleh pergi dekat WhatsApp. Yeah. Kenapa dia buat benda ni? Hmm, tujuan dia untuk dia nak uh, kalau message ni dia memang fokus kepada orang yang memang uh, respon dekat message memang selalu PM orang dan boleh respon dekat message so batu dia dia keluarkan satu lagi objektif. Ha, jadi possibility kalau kita guna objektif message ni possibility kalau kita nak tarik ke messenger lebih tinggi lead tu masuk berbanding dengan kita guna objektif trafik yang guna objektif uh, yang gunakan destination ke messenger. Ini berdasarkan uh, test yang telah dibuat oleh uh, kebanyakan antara kamilah kan. Ha, so bila bila saya buat dapat macam tu. Bila internet marketer lain yang buat pun banyak macam tu Tapi ada juga yang buat dia tiba-tiba kontra Sebab so, mungkin industri dia berbeza dan kita tak kita tak pasti Sebab tu bila kita buat FBS ni Dia by individual punya experience Dia bukannya kita tak boleh kata Eh kau buat eh, yang kau buat untuk aku Tak jadi juga Sebab apa? Sebab dia by individual experience Dan dia based on kita punya uh, test Macam mana kita buat apa ni kita buat uji kaji dengan kita punya beberapa iklan yang kita telah run berdasarkan pengalaman kita okey saya ajar macam okay. mana pula kita kena buat split test pula okey then conversion conversion ni kalau kita ambil conversion conversion ni dia ala-ala trafik sama juga destination pergi ke macam trafik cuma bezanya objektif conversion ni dia terus kepada Uh, nak close nak close ni Maksud, maksudnya iklan tu dia akan berkali-kali dilihat oleh orang tu selagi orang orang tu tak bagi database ke selagi orang tu tak respon selagi tu uh, apa ni uh, conversion ni dia akan pergi attack kepada orang yang sama berkali-kali mungkin satu hari 5 6 kali dia akan nampak Tu uh, itu conversion punya iklan yeah dan biasanya uh, biasa orang buat ads dekat part consideration ni dia dah mula dapat lead dah pun ya yeah. uh, conversion ni yang memang dia macam terlalu bagi orang nampak selalu sampai orang tak tahan orang terpaksa klik kita punya ni lah okay. Itu tu conversion katalog sale dengan uh, orang klik dia pergi ke katalog kalau macam nak nak jual baju ke dia ada facebook yang dia ada tunjuk baju, -baju ada katalog baju ni katalog sale lah Okay, store traffic adalah untuk objektif untuk tarik ke Tarik ke kedai. Maksudnya kedai fizikal ataupun dia nak tarik pergi ke uh, Page uh, Dan sebagainya So uh, Untuk tanya saya untuk peringkat awal untuk Peringkat awal untuk you all nak explore uh, Boleh explore antara brand awareness Reach Traffic Engagement Video views Message hmm, Peringkat awal Nanti once dah ada extra budget nak test lead generation boleh hmm. uh, Apps install tak payah conversion ni pun pergi pada uh, uh, modul advance baru boleh apa ni boleh nak test conversion. So ini pun antara yang you all boleh boleh start explore lah. Okay. So kita pergi kepada uh, yang paling mudah dulu uh, brand awareness ataupun engagement. Katalah saya ambil engagement. Okay, ambil objective engagement. So next step dia adalah tekan continue. Okay. Sekejap, sekejap. Saya ambil. Nak lukis eh. Eh, saya nak share, saya nak bagi gambaran macam mana ad ini berlaku. Okay, ada ada nampak tak saya punya uh, notes ni saya tengah buka. Okay, nampak Nampak eh? Okay. Nampak. So, <coughs> bila kita buat ads, eh, kita buat iklan eh. FB ads. Bila kita buat FB Ads, kita akan uh, kena lalui tiga fasa iaitu pertama kita akan set campaign. Dalam campaign ni, kita kena pilih objektif. Yang ada sebelas tadi itulah, awareness, engagement apa semua tu dan bila kita dah pilih objektif maka kita kena pilih dia panggil ad set so kita boleh buat ad set berapa banyak yang kita boleh buat depend on kita punya uh, bajet kita okey ad set okey dalam ad set ni kita boleh kita kena pilih ad pula Okay, apa itu, <coughs> sama juga ni lah, okay. ni semua ada ad, ada ad, okay Apa itu ad set, apa itu ad Ad set ni, kita pilih set-set yang kita, dekat sini lah kita nak pilih, kita kena set bajet kita Kita nak set, kita punya audience kita Umur berapa, duduk mana, apa semua, lokasi dan sebagainya Dekat sini lah kita nak set placement kita punya iklan tu nak keluar dalam bentuk macam mana dekat mana dekat keluar dekat kita punya desktop orang prospekt punya desktop ke dia keluar kat mobile ke dia keluar dekat Instagram ke dia keluar dalam bentuk kat mana-mana kat, kat right hand column dekat kalau uh, desktop punya ke so ini setting ad set okey Okay, ni adalah setting setting ad set set ad ni pula <coughs> Bila kita dah pilih audience, baru dekat level ad ni kita buat apa? Kita pilih kita punya copywriting kita. Dekat, ni adalah kita punya iklan kita lah. Kita punya iklan untuk kita cari. Iklan mana yang kita nak buat. So, bayangkan eh. Satu kempen dia boleh buat banyak ad set. Ini yang kita panggil strategi kita nak gunakan kaedah dia panggil split test. Apa maksud split test? Bila kita jalan iklan, kita jangan jalan satu iklan. Kita kena jalan beberapa iklan. Minimum dua. Sebab apa? Sebab kita boleh test keberkesanan iklan kita bila kita uh, kita jalan dan kita boleh tahu comparison yang mana lebih efektif. Contohlah, katalah dia nak uh, buat satu iklan, run yang uh, video tadi tu satu je iklan. Lepas run iklan tu, satu hari, bajet RM30, ada 5 lead masuk. So, mungkin you akan tanya dengan saya, Coach, okay tak Coach, kalau uh, saya jalan RM30, 5 lead masuk? Saya tanya sebelum ni, kalau ada buat iklan, ada lead masuk tak? Dia kata, uh, tak ada. Lepas jalan ni baru 5 lead masuk. So, saya boleh respon, okey lah. Daripada tak ada, ada lima lead masuk dengan RM30, okey lah. Yeah. Tapi, bayangkan you buat dua iklan. Satu ni dah target, katalah kita dia punya split test. Split test tu adalah dia nak test dari sudut location. Pemasuk location, satu katalah nak target Cyberjaya, uh, Syah Alam. Satu lagi uh, dengan Putrajaya. Satu lagi ambil KL, katalah dengan uh, KL contohlah ataupun JB. Ambil dua location berbeza. Tiba-tiba yang dekat bahagian Cyberjaya Putrajaya ni 5 lead masuk, yang JB ni ada 15 lead masuk. Tak payah tanya dengan saya pun, dah boleh dah jawab dah Yang mana lebih perform kan. So tu dia panggil split test. Split test ni dia kena bajet yang sama cuma ber, dibezakan dekat beberapa tempat. Satu benda yang berbeza. Contoh, kali ni aku nak test dari sudut lokasi. Kita boleh test lokasi. Ataupun kali ni aku nak test dari sudut copywriting. Satu copywriting dia berbentuk gambar. Satu copywriting berbentuk video. Jalan dua-dua iklan. Target kawasan yang sama. Tengok mana impact yang yang lebih lebih powerful. Mana leads masuk datang daripada iklan mana. Mana yang banyak engagement. Tiba-tiba video ni banyak engagement. Maka kita dapatlah buat satu keputusan, kesimpulan. Copywriting ni tak berapa power berbanding dengan copywriting yang ada video ni. Itu cara uh, internet marketer buat, dan itu yang yang sebenarnya cara yang betul untuk kita jalankan ads Awal-awal uh, ni banyak buat test supaya kita tahu Iklan mana yang lebih impact untuk kita, kita jalankan Tak sama dengan orang lain yeah. So okay, sebab tu, yes Soalan yes. sorry eh Okay yeah, split test ni biasanya kita nak letak berapa lama yang sesuai <laughs> Untuk kita nak tengok speed test, 3 hari? Uh. Bagus. Baru nak masuk topik tu dah tanya soalan. <laughs> Biasanya orang akan buat 5 ke 7 hari, Satu hari minimum RM30 run. Okay. Ni masa kami uh, dihantar ke Facebook Blueprint. Yeah. Facebook buat training dekat uh, kami trainer MDEC. dan yeah. uh, dia tanya soalan yang ni dekat kita orang lah dekat, Dan dekat situ memang ada dalam blueprint Facebook sendiri Dia tulis minimum spend untuk you do split test untuk dapat data yang cantik 5 USD dia punya dalam blueprint tu. So kalau kita kali 5 USD tu convert tu almost RM30 lah kan. Kali dengan 4 point something kan. So tu jalan selama uh, 5 ke 7 hari. so Dan kita untuk satu apps ke ataupun S. untuk semua? Satu ad. Ha, so kalau satu ad, kalau kita nak jalan lima hari, RM30 kali lima hari, so rm setengah. So kalau dua ad, RM300. Untuk test saja. Jadi bila kita dah jalan dua ads tu, dan satu ads ni perform, kita dah boleh offkan yang satu ni. Satu ni kita boleh tambah bajet, kita boleh tambah hari. Kan? Sebab kita tahu yang dia ni lebih impact. Kan? Ha, so kita lebih yakin bila kita tengok ads kita tu berjalan. Daripada oh, kita, review lah untuk semua ads tu, mana yang kita perlu review, mana yang uh, more leads yang tu kita kita teruskan lah. Betul. Mana yang more leads, kadang, kadang ada orang tengok mana yang lebih uh, cost efektif kan. Uh, tapi cost efektif tak ada lead masuk tak guna juga. Oh, kok, oh, saya punya rendah kok, 2 sen, 2 sen. Ada lead masuk tak? Adalah 1, 2. Tak okey juga kan. So kat situ nanti dekat bahagian analisis kita nak kena tengok. dan itu buatkan kita lebih yakin untuk jalan X Tak adalah kita uh, mengharapkan lead masuk tapi kita belasah je Kita punya kita main belasah je iklan Mal mana yang. Maknanya kita akan. ada pilihan lah Maknanya bila kita ada letak dua iklan, kita buat split. So kita boleh buat, ada pilihan mana yang okey, kotak. Mana yang tak okay lah Betul. Itu tujuan split Betul. test tu dibuat. Yes, yes. Hmm. Atau bahasa dalam kata lain ada orang dia dia namakan dia AB test. Hmm. Kalau sebut dia AB test tu slip ni ah. Sebenarnya dia buat benda ni lah hmm. ni. So sama ada dia test dari sudut uh, audience kan, hmm. audience uh, contoh lokasi ke atau ataupun uh, daripada uh, interest dia ke apa yang dia minat atau dia buat split daripada copywriting. Uh, dia satu copywriting bertulis, satu lagi copywriting gambar. Ha, hmm. satu, satu lagi copywriting, lepas tu kalau yang ada tiga, satu uh, bertulis, satu gambar, satu video. Tengok mana impact. <coughs> Okey. So, kita patah balik ingat eh, bila buat FB ads, dia mesti ada campaign, dia ada objektif, dia ada ad set, -ad, dia ada ad. Settle empat-empat benda ni dan kita run, maksudnya uh, berjayalah kita punya setting FB ads ni. So okay. Kita patah balik dekat tadi punya setting okay. Sekarang kita dah faham dah. Nampak je dekat bahagian Ads Manager ni dia ada perkataan new campaign atas page pertama kita kena set, setting page kedua yeah. ada ad set page ketiga ada ad kan. Ha. So habis je tiga step ni yang kita publish maka iklan kita mulalah diproses untuk di uh, dilancarkan. Yeah di review betul so new campaign kita kena letakkan nama campaign kita apa kita dah pilih objektif dah kalau tengok dekat sini ni ni dekat bahagian campaign ni di sinilah yang kita kena letak objektif nah ha, cuma dia punya flow dia terbalik sikit pilih objektif dulu baru letak campaign apa ya. sebab dekat di de bawah campaign ni kita boleh tukar katalah kita dah terpilih post engagement kita pergi dekat bahagian tepi ni sebenarnya dia ada bahagian edit ha. pergi ke kesa kat sini dia ada bahagian edit Ha, tak jadilah ambil engagement, ambil traffic lah. So, dekat sini boleh tukar. Kan. Menamakan kempen. Kempen ini adalah kempen uh, atas kita punya kempen. Kita yang kita yang tentukan, kita hanya boleh melihat uh, benda ni lah. Kan. Customer tak nampak pun. So, katalah saya nak set kempen, uh, katalah lockdown nama kempen. Yeah. So, ya, untuk ataupun ada... Customer. Untuk uh -huh. attract customer lah eh ah uh, bukan nama kempen nama kempen ni untuk kita punya rujukan sebab oh. kita sebagai uh, set, setting uh, apa ni iklan ni ataupun as a internet marketer ni kita nak kita mungkin jalan banyak kempen. Oh. Mungkin dalam masa bu dua bulan ni ada satu kempen ni kempen lockdown lepas tu satu lagi kempen raya haji. So kita oh. kena namakan lah. Sebab nanti bila kita nak check balik kita punya performance iklan mana satu eh aku nak check balik lah. Iklan yang lockdown aku macam mana tu. So kita balik kepada nama campaign kita tu. Maknanya hmm. memudahkan kita punya searching jugalah. Betul tak? Yes. Ya, untuk kita search kita punya performance ads tu. Ya, tu yang oh. kita kena namakan lah. Atas kita lah kita nak namakan apa. Ha, campaign lockdown. Dan dalam campaign ni ada banyak asset lah. So untuk lockdown ni nak jalankan tiga Tiga iklan Di bawah campaign lockdown Satu asset ni guna Copywriting biasa Satu lagi guna gambar Satu lagi video Lain Itu dia panggil Di bawah campaign Ada asset Dan ada juga orang uh, Buat test ni Objektif Satu ni aku nak test Guna Dalam campaign ni Satu nak guna objektif Trafik Satu lagi nak guna Engagement Satu lagi nak guna Message Sebab dia rasa macam Dia nak test juga Dia nak tahu Betul ke trafik ni lagi, eh, mesin lagi perform dengan trafik? Aku nak test sendiri lah. Aku dia boleh buat uh, test menggunakan objektif. Okay? Okay. Yeah. So, um, Okay, then daripada sini, katalah dah namakan campaign lockdown. Okay, 2.0. Scroll ke bawah. Uh, yang ini uh, ini abaikan je dulu kan untuk startup men, tak ramai orang guna benda ni AB test ni di, ni dia split test menggunakan sistem. Saya akan ajar guna split test guna manual je kita yang buat. Kita buat satu kempen, lepas tu buat dan ada kempen buat baru tu dah kira split test. Okey. So abaikan je ni dekat bahagian kempen, hanya namakan kempen dan check balik objektif kita betul ke tak dan kita terus pergi dekat button next. Itu je dekat bahagian kempen. Sekarang dia dah ada nama lockdown. Okey, kita dah pergi kepada page yang kedua iaitu asset. Okey, untuk asset ni pula, kita nak kena namakan asset apa untuk satu satu asset ni. So kita nak namakan nanti dulu, kita kena set dulu dia punya beberapa uh, sub topik di bawah asset ni. Pertama, dia akan tanya budget and schedule. Berapa banyak budget yang uh, kita nak allocatekan Uh, untuk kita punya set yang satu set ni kan di bawah kempen ni satu set ni nak berapa bajet kita nak allocate kan so dekat bajet ni kita boleh ubah lah katalah kita nak run RM30 tadi kan okey RM30 selama satu hari ya yeah, daily bajet bermula daripada 14 hari bulan 6 hari ini ya yeah, 14 hari bulan 6 sehinggalah uh, yang ini dia non stop continuously kalau kita nak set continuously Dan kita sendiri yang nak post iklan tu ha, Yang tu tak payah set end date Okay tak payah set end date Tapi kalau kita kata Okay saya nak buat test ni untuk seminggu 5 hari Kita tentukan Kita tekan end date ni Lepas tu kita letak lah Okay 5 hari daripada sekarang 1 1 hari 2 3 4 5 So habis pada hari Sabtu So saya pilih 19 hari bulan So dia dia okay, reset kalau dia belah keluar benda ni je reset je lah sebab dia mungkin dia dah dia terlepas waktu je ni kan. Hmm. Lagi lama kita stay lagi lagilah dia akan suruh reset reset kan. Hmm. Okey. So <coughs> Jadi dia bagi tahu dalam RM30 dia akan run selama 5 hari 14 hingga 19 dengan bajet RM30 RM30. Okey. Take note dekat sini Pastikan dekat sini adalah Kuala Lumpur time. Kadang-kadang hmm. ada orang dia tulis Pacific time dekat sini. Tolong cat dekat masing-masing ni. Kalau berlaku macam ni. Uh, kalau tak tahu nak tukar nanti bagi tahu saya. Nanti, uh, saya tunjuk. Sempat ni saya tunjuk kat mana part. Sekiranya berlaku Pacific. Sebab apa? Dia Pacific ni nanti dia ikut waktu tu. 8 jam ke 6 jam ke belakang. Hmm. Dia ikut waktu-waktu sana lah. Okay. Baik. And then... Um, Settle budget schedule Ada beza dekat sini Daily budget dengan lifetime budget Apa beza daily dengan lifetime Daily budget ni Kalau kita ambil daily budget RM30 Facebook Mark Zuckerberg ni Dapat duit kita ni Dia akan maksimumkan RM30 tu Satu hari dia akan habiskan Dia akan usaha habiskan RM30 kita satu hari tu Itu maksud daily budget So setiap hari RM30 RM30 sampai hari kelima RM150 tu dia akan usahakan habiskan. Mungkin dia ngam-ngam, mungkin dia dia mungkin tak tak, tak cukup cover dalam RM20 je lagi. Itu kalau kita ambil daily budget. Kalau kita ambil lifetime budget. Okey, bila kita tekan lifetime budget ni, dia bagi tahu dalam tempoh 5 hari berapa nak allocate kan. So kalau tadi kita budget kalau RM30 satu hari nak jalan 5 hari kita punya allocation budget 100 setengah lah so sama je setiap hari jalan uh, cuma beza dia lifetime budget dengan daily budget ni yang ini Facebook ekot suka dia spend kita punya duit RM150 tu ekot dia dia nak spend berapa banyak satu hari kalau ikutkan tadi kita pilih daily budget 31 hari kali 5 satu setengah. Lifetime bajet pun satu setengah. Cuma beza daily bajet dia pergi RM30, RM30, RM30 maintain je satu setiap hari. Lifetime bajet mungkin hari pertama dia jalan RM5 je. Tiba besok dia jalan RM50. Bila lusa dia jalan dalam RM20. Tapi by hujung-hujung tu dia akan habiskan satu setengah. Itu uh, strategi lifetime bajet. Dan kedua-dua ini ada peminat-peminat dia sendiri. Dan ada orang suka main last time budget Ada orang suka main uh, Daily budget uh. Cuma bezanya nanti Kalau dekat topik advance Orang yang suka main last time budget ni Dia boleh pilih uh, Dia Kadang-kadang dia boleh Pilih pukul berapa dia nak Keluar iklan tu uh. Cuma Daily ni benda tu tak keluar okay. Dia boleh pilih Pukul pokok berapa iklan tu nak keluar. Ha cuma saya uh, tak pilih tu pun tak apa, ambil life. yang penting kita tahu. Uh, setiap hari maksimum kita nak ambil maintain setiap hari sama bajet ke ataupun uh, tak kisah. Uh, last time. Okay. So ini di bahagian budget and schedule. Saya rasa kat sini Ha lah. uh, betul lah dekat sini. Dekat bahagian edit ni, ini kalau ambil lifetime eh. <coughs> Klik dekat sini. Kita boleh pilih iklan kita ni keluar pukul berapa ni. Hari Khamis keluar pukul 3. Oh ni saya punya ni dia aktif ni. Biasa balik kerja ni keluar. So yang ni dia keluar ikut sini je lah. Dia skedulkan iklan tu uh, pukul berapa patut keluar. Pun ada pro and cons juga. Pun kena ada experience masing-masing juga. Sebab ada orang bila dia set skedul. Dia menyebabkan maksud maksud Zuckerberg ni jadi susah. Oh aku nak kena ikut arahan kau. Hari ni baru aku nak keluarkan waktu ni. waktu ni aku cas mahal sikit lah. Ha, contohnya macam tu. Dan ada yang dapat situasi-situasi macam tu lah. And ada orang dia buat macam ni. Impact dia lagi lagi banyak leads masuk. Okay. So ni. Dan ada juga orang buat compare dua-dua ni. Daily daily budget dia lebih bagus daripada last time budget. Okay. So ni dekat sini. Pakai Then kita pergi dekat bahagian audience. <coughs> Bagian audien um, Okay setakat ni tanya Boleh follow dah? Boleh boleh follow tak? Diana dengan ni ni Boleh? Ni okay? Boleh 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 Okay cantik Cun. Okay, kita pergi dah Kalau dah ada dah. je stop je stop je eh okay. Audien Kita Dia dah focus, settle dekat bahagian bajet Okay dan kita pergi kat audien pula Audien <coughs> Dekat bahagian uh, kit new audien ni ya custom audio ni tak payah tak payah kacau dulu. Ini pun Edwan punya topik. Ya. Pergi dekat terus dekat bahagian location ni. Ya. Dekat bahagian location ni. Sekejap. Eh. Location. Okay. Dekat bahagian edit ni. Klik dekat bahagian edit. eh? Bila saya tekan bagian edit. Dia akan keluar. People living in or recently in this location. Tekan dekat drop down button bawah ni. Kita boleh pilih. Katalah kita nak target orang yang uh, ini Malaysia kan. Okey, kita nak target orang Cyberjaya. Kita Cyberjaya. Okey, Cyberjaya okay, Cyber ni <coughs> radius kita boleh kecikkan ke berapa? Kita adjust sendiri. Nak uh, nak ke 30 km radius ke, 40 km ke, nak 80 pun boleh. Kan? Eh? Katalah saya ambil 30 km radius. Okay. Okay. Lepas tu saya pilih ni People living in or recently in this location Ini maksud dia Orang yang duduk dekat uh, Radius 30km yang kawasan ni yeah, Dalam ni Dia tinggal Dan recently in this location Dia waktu tu tiba mungkin dia lalu Dia buat waktu tu dia ada kerja dekat Cyberjaya Iklan kita masuk dekat dia punya Phone dia ataupun kat laptop dia kalau kita ambil people living in this location, kita tak kita tak ambil orang yang lalu, yang recently. Memang orang yang duduk kat situ, Facebook boleh detect lah. Okay, dia memang aa, duduk kat kawasan ni apa semua, orang ni yang dapat. Orang yang recently tak akan dapat. Ada juga orang yang pilih people recently in this location. Dia tak nak orang yang duduk kat kawasan tu, orang yang lalu. Ataupun people travelling. Ha, biasa kalau macam people travelling ni, hotel-hotel biasa dia akan pilih people travelling kan siapa yang buat bisnes hotel so orang yang travel sampai dekat situ dia boleh nampak iklan so orang yang lokal tak patut nampak iklan dia dia rugi je buat apa dia nak iklan pada orang lokal orang lokal bukan nak duduk hotel dia contoh kan so dekat situ dia dah dia exclude kan dia dah buang dia punya non customer segment dia kan so dia dah jimat bajet dekat situ so still lagi kita check balik pada kita kita suka orang yang living or recently ada uh, suka living. Kadang saya tanya beberapa masa saya buat dengan proton tu ya, ada orang suka living in originally sebab dia kata coach uh, mana tahu coach dia lalu iyalah dia hari ni dia nampak iklan saya lepas tu dia balik Johor. Tapi saya boleh serve lagi dia customer kat Johor. So saya ambil lah originally. Ada orang pula dia kata coach saya nak target orang yang kawasan saya. Saya tak uh, tak nak travel sangat apa semua tu sebab saya ada commitment banyak Contohnya lah kan. So uh, dia ikut masing-masing punya uh, preference. Then uh, ni dekat kawasan ni, okay, berapa banyak berapa banyak kita nak kena um, pilih. Ada orang dia akan letak sebanyak-banyaknya. KL apa uh, lepas tu Kuala Terengganu, uh, ke Kota Baru kan. Satu kat sini kita kena jangan letak negeri. Pertama tips dia jangan letak negeri. Mesti kena letak kawasan. Kan? Satu. Yang kedua jangan letak terlalu banyak kita bila nak letak banyak better kita buat split test. Contohnya kalau saya sebenarnya saya akan pilih dalam 3. Jarang saya letak 4 5 tapi ada orang buat 4 5 Saya biasa dalam 2 atau 3 location yang saya ambil. Contoh macam ni saya dah ambil Cyberjaya, okey, kat sini. lepas tu saya mungkin ambil uh, ataupun saya kecilkan location kat sini, saya pilih Cyberjaya saya lepas tu saya ambil Shah Alam kan, lingkungan Shah Alam. Kalau boleh jangan terlalu overlap dia macam kita nak ambil katalah saya ambil kat sini saya tag bangi pula. Ah, ha. yang ni dia jadi dia akan jadi apa? Dia overlap. kan? Ha. so dia tak galakkan overlap. Kalau overlap sikit tak apa. Ya. Kalau nak pilih macam ni kita buat apa? Kita boleh kecilkan radius macam ni. Kecilkan ke 17. Lepas tu yang bangi ni pun kecilkan ke 17. Ha. So dia pun ha, tak boleh. Ini pun dia masih lagi overlap banyak juga apa beza kita ambil 30 km okey katalah saya ambil bahagian sya'alam lah Sya'alam saya berjaya dengan Bangi saya pangkahkan ni saya letak sya'alam eh Sya'alam. Sya'alam. saya ambil 18 km 17 okey right so macam ni apa beza saya ambil dua location dengan saya ambil satu location yang cover semua? Dia ada beza dia. Pertama, dia ikut bajet kita. Katalah kita peruntukkan tadi RM30 satu hari. Bila kita letak RM30, bajet kita akan bermula di dua tempat. Dia akan bermula daripada point ini dan dia akan bermula daripada point ini, dia akan bergerak. Cari orang yang keliling ni sampailah bajet tu habis. So kalau bajet kita tak banyak RM30 kan apalah sangat RM30 tu dengan capaian dia boleh pergi sampai dia estimate kita boleh nampak kat sini potential reach 5.6 juta potential reach estimated uh, daily rate daily result dia dia jangka Facebook cakap okey Jul dengan bajet RM30 kau satu hari ni satu hari RM30 Traffic daily dengan satu hari RM30 ni, aku jangkakan aku boleh bawakan kau punya iklan ni pergi sampai maksimum 7,000 orang yang boleh nampak uh, iklan ni. Paling minimum RM2,500 orang akan nampak kau punya iklan ni. So, kalaulah potential risk RM5.6 juta sekali pun, tapi bajet RM30, dia tak pergi semua pun. Dia akan pergi mana? Dia akan pergi kat kawasan ni kita nak tahu dia akan pergi mana dulu boleh zoom in tengok tapak mana yang dia start dulu kita tengok rupanya dia bermula dengan kawasan UKM orang UKM ni akan dapat dulu pusing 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 tiba-tiba habis bila habis mungkin dekat IOI resort ni tak dapat iklan kita sebab bajet kita macam tu kan so bila kita pilih dua tempat, maka kita punya bajet terpisah kepada dua. Dia akan bergerak, sini pun dapat bahagian dia, sini pun dapat bahagian dia. Yang hujung-hujung ni, confirm tak dapat lah. Sebab apa? Bajet kita sikit. Tapi kalau kita pilih syak alam sahaja, kilo, radius kilometer dia 30 kilometer atau 40 kilometer termasuk Bangi. Yeah? Apa yang akan berlaku? Kita punya bajet kita akan berfokus dekat kawasan sini je dulu, belum tentu sampai kat Bangi. Unless bajet kita memang banyak, dia boleh cover sampai 5.6 juta orang, kita pilih dua, pilih, eh, dua ni pun boleh, pilih satu tu pun boleh. Okay. Takkan ni clear? Ada soalan? Okay, Coach, nak tanya, hmm. jadi mana yang sesuai? So, adakah nak pilih dua lokasi hmm. ni ataupun kita nak ambil contoh Syak Alam tadi, kita nak besarkan dia punya radius je? Uh, ada orang pun sama juga depend sebab uh, ada yang menggunakan dia memang nak fokus satu kawasan jadi dia zoom zoom dekat satu kawasan saja ada orang dia dia macam uh, walaupun sikit tapi dia dalam tu dia nak test juga uh, dalam kawasan tu dan dia dia tahu kawasan tu uh, memang ada ke, apa ni permintaan tinggi kan yang dia dia dah study so dia letak dua-dua dan ada satu kelebihan lagi dekat sini kita boleh buat drop pin. Okey, apa maksud drop pin tu? <coughs> saya buang Bangi ni. Okey. Lepas tu, saya nak target katalah saya baru tahu oh, dekat kawasan bangi ni ada satu kilang yang baru dapat bonus yang ada potensi uh, diorang akan beli kereta, contohnya kan. Okey, so saya pun cari kilang tu. Okay, saya cari kilang. Section Tadi kita dapat kat UKM kan? Kita nak target orang government Tapi tu dia uh, Facebook yang letakkan Kali ni kita nak tag kita yang cari sendiri tempat yang yang kita nak target tu. Contohlah saya nak ambil yang dekat sini, section uh, 9 sini eh. Kat section 9 ada satu kilang besar kat sini. So saya pergi kat drop pin ni, saya double click. Saya tarik ya. Pergi dekat pacak dekat kilang ni. Kalau rasa kita boleh nak zoomkan lagi, kita boleh zoomkan lagi. Eh? kita tekan kat sini. Katalah ni lah. Ni atas ni. Ni ada kilang. Klik kat situ. Haa. Hmm. So dia keluar koordinat. Dia tak keluar lokasi. Dia keluar koordinat. Jadi apa yang berlaku? Ya. Hmm. Apa yang berlaku? Nampak? Dia punya. Dia tak pergi kat UKM. Dia bermula daripada sini. So ini. Dia akan uh, bantu kita ibarat macam ni. Dulu kita nak buat offline punya marketing kita pun pergi dekat kilang kata boleh tak saya buka booth kat bawah ni untuk endah uh, flyers ke apa kan pagar kata tak boleh kilang ni tak boleh masuk uh, kilang Sony ni tak boleh masuk kita tak boleh benar tak benarkan okay lah, tak boleh tapi dengan ini bila kita pacakkan kat situ so orang yang dalam kilang tu semua yang ada phone yang apa semua tu boleh nampak iklan kita kan yeah. so dia akan bermula dari sini baru dia pergi So balik-balik pada jawapan tadi, jawapan dia still subjektif uh, ikut kepada preferen yang you all nak nak test kali dua tempat ke apa. Uh, saya saya banyak suka test dengan dua tiga tempat ke satu. Cuma bajet tu kita kena uh, increase bajet kan? bajet increase tapi pada saya kalau start RM30 pun boleh boleh dah dapat data untuk dua tiga tempat. Jangan terlalu banyak. Bila terlalu okay. banyak Terlalu banyak, dia lagi separate. Mungkin RM5 je dekat satu kawasan Dia punya reach dia tak dapat data yang bagus lah yeah. So masuk coach ialah jangan terlalu banyak ialah kawasan betul? Betul. Kadang ada orang tak macam ni, Bangi, Asyak Alam, Terengganu, Pinang, Johor bajet RM5 je satu hari Tapi letak okay. sampai banyak-banyak tempat Contoh macam contohnya, um, kita nak ambil KL Selangor so, hmm. so tadi coach beritahu jangan letak negeri So, kalau kita oh, cakap so. KL dengan Selangor tu, consider adakah dia, dia consider macam lembah kelang tau. So, adakah dia termasuk dalam negeri juga? Uh, kalau macam tu, ambil uh, satu KL untuk yang Selangor tu, pilih satu negeri, satu daerah yang kita nak uh, nak target. Sebab oh. bila kita letak Selangor, kan? nanti sukati dia je dia letak kat mana kita start. Contoh eh, saya letak Selangor eh ke Langor. Kadang-kadang dia start dekat apa ni uh, Kuala Langat lah, uh, Langat-Langat mana tu kan? Oh. Ha, banting lah apa oh, semua kan? Mana? Oh mana dia, uh, dia akan uh, start point mana yang dia letak betul eh? Betul, betul. Ha. So kalau you all lebih, le, lebih lebih baik hmm. Specific lah eh. Lebih baik kita yang kita tentukan lah. Kalau nak drop pin je Kan? dia boleh satu location atau uh, maksudnya satu atau dua ke dia boleh banyak juga kita pin tempat tu? Ah uh, boleh banyak. Boleh banyak. Boleh banyak okay. tapi depends on kita punya budget lah dia akan pergi okay. betul? Ya. Yeah. Katanya saya tarik ni satu, saya pacak sini dapat satu koordinat. Okay. Saya tarik ni, saya pacak sini. Pacak sini dapat dua koordinat ni. Koordinat dia. Oh. Hmm. Okay. okay. So dekat sini settle Ini hmm. di, di bahagian uh, Lokasi lah okay. okay. Kita scroll lagi Umur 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 jangan letak 18 hingga 65 yeah. Letaklah dalam range 10 ke 15 tahun Kalaulah kita kata, eh, uh, coach saya punya apa ni, uh, ni semua yang beli kereta uh, Nak yakinkan, buatlah. Uh, ada orang buat test Nak test umur ni dengan test umur ni Sebab kadang-kadang kita pun boleh dah agak dah Kereta yang ni Katalah kita, dan bagusnya, okay, satu lagi Bagusnya ada masa kita buat spesifik copywriting Yang kepada targeted audience satu kita boleh buat iklan yang general punya kan tengah promosi untuk diskaun untuk semua kereta contoh eh Perodua lepas tu katalah kita nak zoom dekat satu apa ni satu copywriting khas untuk katalah yang orang budak-budak muda biasa beli kereta My apa Myvi kan ha. so maybe kan v. 20 hingga 35 contohlah kan ha. copywriting okay. dia pun memang zoom kepada dia dia ha. jadi ambillah 20 hingga 35 kita tak waste kita punya iklan tu Kepada orang yang Tak sepatutnya dia tengok Nanti dia skip je So Cost kita waste macam tu je Okay Okay faham eh So letak kat sini faham. Dalam Saya cadangkan dalam uh, Range dia 10 to 15 years sahaja okay, Katalah saya ambil 25 to 40 Contoh hmm. ha. Okay jadi dia punya potential risk pun makin mengurang daripada berapa tadi dah jadi 4.7 juta. Ini pun masih banyak lagi, ya, kan? masih banyak lagi dia punya apa ni, risk dia. Okay. Then uh, genders nak male ke female atau both okey. Okay. Yang ini nak letak boleh, tak letak pun boleh kan. Tapi uh, ini antara benda yang kita boleh explore dan ramai orang tak guna. Yeah. So siapa yang guna ni Siapa ada ilmu Dua benda ni lah Ramai yang tak buat drop pin Dan ramai orang tak buat detail targeting kan. Dan detail targeting ni Biasanya dia akan meminimalkan uh, Makhluk asing nak sebut apa Warga asing <laughs> Bukan makhluk asing eh. Warga asing kan. Biasanya orang buat iklan ni Kadang orang bangla dapat apa sebagainya kan okay. Salah satu cara untuk kita minimalkan uh, Adalah buat detail targeting Warga asing ni kita tak boleh nak halang dia dapat iklan kita. Dia kata coach macam mana kita nak, nak elakkan ni? Dia masuk Malaysia pun Immigration pun boleh lepas, Apakah lagi FBX kita. Kan? Hmm. Ha, tapi kita boleh guna detail targeting ni untuk minimalkan. Apa maksud detail targeting ni? Kita boleh pilih kita tekan dekat button edit ni, eh, yeah. pergi dekat bahagian detail targeting, ada bahagian edit. Okey. Kita boleh pilih uh, apa tu? demographic interest or behavior. Maksudnya kita boleh apa tahu? Kita boleh kita nak nak iklan kita ni pergi ke orang yang duduk dekat Bangi yang menginap living in this location berumur 25 hingga 40 lelaki ataupun perempuan yang yang mempunyai interest ini. Interest apa? Dia boleh uh, demographic interest or behavior. Nak tahu apa kita boleh type ataupun kita boleh browse. Contohnya bila saya tekan browse pilih demografik nak yang education yang macam mana? Ha, kita nak orang yang educationnya uh, undergrad years ke ataupun yang financial dia yang ada relationship ke in a relationship ke ataupun yang uh, apa ni? Uh, parent. Ya, contohnya kita nak parent Katalah kita nak nak jual kereta yang besar-besar. So parent yang apa? Mungkin anak-anak dah umur 13 hingga 17 tahun kan. Yang anak-anak dah besar. Ataupun kalau yang parent yang baru kahwin, new parent. Parent with uh, anak umur 3 hingga 5 tahun. Yang ini kita boleh explore lah. Satu. satu. Ataupun uh, kita boleh tag contohlah saya katalah kita nak target kereta yang uh, apa ni dia agak untuk golongan yang medium and upper kan dia punya tu so boleh pilih kat sini nampak eh dia ada demographic interest behavior so saya pilih behavior saya ambil consumer classification saya ambil malaysia lepas tu dia ada ni button ni people in malaysia who prefer high value goods people in malaysia who prefer mid and high value goods ni kalau yang taste yang medium and apa punya tu kita boleh ambil ni. Jadi orang yang lower ni dia dia tak dapat iklan kita. Dia dia boleh sampai ke tahap inilah dia punya detail targeting. Ada juga orang dia buat macam ni, kan. Dia nak target, dia type kat sini, dia type yang interest kepada produa. Kadang-kadang dia tulis dekat dia punya Facebook dia minat dengan produa. So kita tag produa pun kita nak target juga orang yang minat proton nak target market proton okey kita tag proton kita kliklah proton car. ataupun proton yang minat dengan proton kita boleh tak sini okey bila saya type satu pekat, dekat sini saya dah letak satu keyword satu kelebihan bila kita ada satu keyword yang menarik kita dah tak payah browse kita tekan button suggestion. Tengok okay. eh. Saya dah pilih proton car eh. Saya tekan suggestion maka keluarlah benda yang seakan-akan proton car punya uh, interest. Dan saya dapat idea kat sini, oh Kementerian Kesihatan Malaysia, okey, ini antara yang saya boleh targetlah ni, KKM. Ha, oh. waktu, waktu ni front nak beli kereta, kan? Contohnya kan. Ha. Ataupun yang ada KWSP. Contohnya. Ini ni ni semua interest, dia akan pergi kepada orang macam ni, kan? Okay. Contoh lagi, saya buang pula proton car ni. Saya nak target orang yang uh, Profesional Kerja profesional Okey Kerja profesional Saya tekan suggestion Tengok apa yang dia suggest Small business owner Entrepreneurship Kan Business Career development Ini semua interest So kita boleh pilih lah Interest ni boleh pilih Banyak-banyak pun okey, Kan Ha ini kata ni, managing director. Kalau kena dengan kita punya ni lah. Uh, kereta yang kita nak jual lah. Self-employed. Online shopping. So benda ni akan keluar bila kita pilih satu idea yang kita terfikir uh, itu adalah target kita punya interest. And then kita tekan suggestion dia akan keluar benda-benda macam ni. So kita pilih lah. Ada juga orang pilih interest ni berdasarkan individu yang famous. Uh, contohnya macam... Kita nak target usahawan. Kita tag lah Dr. Azizan Osman. Azizan Osman. So of course lah yang dapat iklan kita ni adalah orang-orang yang usahawan-usahawan. So nampak tak? Tadi daripada berapa juta penduduk yang duduk di Bangi yeah, radius 40 km umur 25 hingga 40 lelaki atau perempuan yang minat kepada Azizan Osman 560,000 je terus fokus kat orang yang macam tu kan 560000 ni pun duit kita pun tak capai lagi 560000 kalau kita jalan dalam RM30 satu hari macam tulah ada yang letak nilofa kalau dia tudung dia letaklah nilofa tapi certain certain nama je yang boleh keluar tak tak semua nama yang boleh keluar okey so katalah saya letak ni tadi saya nak target apa ni kementerian kesihatan malaysia dah. Ada 1.7 juta yang duduk kat kawasan Bangi. Okey, settle dekat sini. So dia akan a uh, bantu saya untuk keluar 2500. Kalau 2000 katalah saya ambil tengah-tengah ni. 5000 satu hari dengan RM30. So potentially saya punya iklan akan pergi selama 5 hari. Kalau 5000 purata satu hari So saya boleh uh, agak lebih kurang dalam 5 kali 5 25,000 uh, apa ni eh, orang akan dapat saya punya iklan. Iklan saya akan reach kepada 25,000 orang. Tak sampai pun 1.7 million pun kan. Eh. Dan dia anggarkan inilah engagement dia lah, ni anggaran dia lah. Dia punya result dia nanti depend pada kita punya copywriting. Okay. So <coughs> settle ni dekat bahagian audience Kalaulah kita nak uh, apa ni? Kita nak exclude kan. Contoh nak exclude kita kita nak exclude kan contohnya uh, kita kita nak exclude kan orang orang lain lah. Contohnya macam yang yang minat kementerian ke kementerian Malaysia tapi dia kita tak nak orang yang suka online shopping. So kita masuklah online shopping kat sini so dia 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 adalah kementerian kesihatan Malaysia orang tapi dia kita dia minat shopping kita tak nak orang yang minat shopping dapat so kita boleh letak kat sini online shopping so dia excludekan orang tu lah walaupun dia di bawah kementerian kesihatan ini ini tujuan exclude eh? exclude people who match okey so settle satu lagi yang kita boleh membantu setting kita untuk minimalkan uh, Warga asing adalah dengan dekat bahagian language ni ada bahagian edit. Klik dekat edit ni. Pilih Malay. Dan pilih English. All. So dia akan filter orang-orang yang guna Facebook bahasa Cina. Kalau kita tak nak lah. Ataupun uh, memang... Warga asing yang dia tak guna bahasa Inggeris, dia guna bahasa dia ke semua Yang itu dia akan tak dapat So ini untuk filter Jangan letak Malay je Malay ni adalah orang yang menggunakan setting Facebook menggunakan bahasa Melayu Padahal ramai je orang kita yang guna bahasa Inggeris Sebab semalam saya coaching dengan yang SA Proton tu Selama ni dia setting Malay, dia ingat uh, yang ini untuk fokus pada orang Melayu kan? Orang uh, nak elakkan warga asing Tak, ni adalah penggunaan bahasa Di dalam Facebook page Okay. So settle kat sini boleh save audience. Kalau nak save. Yeah. Save kat sini supaya akan datang. Katalah kita punya iklan ni perform. Kita namakanlah audience kita ni. Uh, audience apa? Uh, Cyber apa? Bangi. 25 hingga 45. 25 hingga 40. Uh, apa lagi? KKM. So, kita buat ni. Kita save. So nak akan datang. Kalau kita rasa audience ni. ni kita dah tak payahlah pergi pilih satu-satu kita tinggal pilih nama uh, nama yang kita dah namakan. So dah settle audience, biasanya bila saya dah settle audience saya akan naik balik ke atas. Ha? saya akan letakkan nama dekat asset name ni. Ni audience Bangi. Untuk rujukan saya Bangi 20 hingga 25 hingga 40 KKM. So ni nama audience saya lah. Mungkin nanti set yang kedua nanti saya nak buat uh, jo Baru 25 hingga 40. Ah uh, apa? Apa ni professional service ke KKM ke pun boleh. Set. <coughs> so ini dah settle, settle. Alright. Uh, ni audience dah boleh settle, dah save Placement. Ya, yeah. placement. <coughs> placement adalah macam mana iklan kita akan keluar akan dilihat oleh kita punya prospek kita. Ada dua kaedah untuk setting placement, satu automatik, satu lagi manual. Apa itu automatik? Automatik ni dia akan dia sendiri yang akan bawakan iklan kita pergi dekat mana-mana tempat. Mana-mana placement, dekat Instagram dia bawa, dekat ni ada banyak placement eh, saya bagi contoh kat sini. Kalau kita ambil manual, kita boleh pilih. Kita boleh pilih untuk dia pergi kat Facebook feed kan? Contoh-contoh ha, Facebook feed macam ni lah. Sekejap eh, saya pergi dekat sini. Dia akan keluar kat mana? <coughs> okay. Ini dia panggil, dia naik kat sebelah kanan, dia panggil right hand column. Okay. Ini dia panggil right hand column. Yang di tengah ni dia panggil Facebook news feed tadi tu. Ni nampak ni. Ni yang bayar lah. Kayu studio ni. So kalau kita pilih automatic. Sini pun keluar sini pun keluar dekat desktop. Lepas tu dekat phone lagi keluar, phone dekat Facebook, phone dia keluar, dekat IG dia keluar. So tu placement. Tapi ada orang dia rajin buat test. So bila dia rajin buat test, dia apa ni? Dia buat analisa lah, buat dua tiga kat sini lah dekat bahagian ni, dia test test test. Ada yang ada yang dapat macam ni. Dia kata, "Oh, saya buat kesimpulan hmm, pergi dekat sini all device ni tak set mobile only antikan desktop keluar kat mobile saja saya punya kos jadi rendah ada yang kebanyakan feedback macam tu ada yang kata okey kita keluarkan dua-dua dua-dua boleh nampak tapi kita apa ni dekat dia dia tak nak katalah dia ni dia nak keluarkan Instagram je dia antikan semua sebab dia punya target market dia memang orang Instagram so ini cara untuk setting jadi uh, kalau untuk peringkat awal Kalau tanya saya nak suggest uh, Kalau nak ada bajet ekstra Buat test yeah? Buatlah ikut uh, Tengok beberapa run iklan Tengok mana yang ni Tapi kalau nak fast di, uh, Untuk um, peringkat awal nak guna Pertama boleh guna automatic Sebab uh, ini yang highly recommend oleh uh, Facebook Dan benda ni Uh, internet marketer dulu dia takkan recommend guna automatic, dia akan suruh buat manual so sampailah satu ketika masa saya, saya dengan beberapa trainer-trainer uh, online ni dia pergi jumpa dengan uh, trainer Facebook tu dia kata when come to this uh, which one you will choose so kita memang kata manual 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 so dia kata why don't you uh, choose automatic? so mindset kita anything yang direcommend Facebook mesti keuntungan kat Facebook Lepas tu dia, dia explain, dia kata sebenarnya Facebook akan usahakan untuk tolong carikan sampai dekat mana uh, Kita punya tu uh, akan da akan dapat kita punya prospek Cuma memanglah bila usaha tu, dia punya tu terpecah lah bajet dia sebab banyak tempat kena pergi yeah, Macam tu lah So kalau orang yang dah biasa Dia akan, uh, antara yang mereka famous banyak orang guna manual ni, dia akan klik manual Lepas tu dia dekat sini dia antikan desktop, dia pergi kepada mobile only Ha, ini pun antara yang anda boleh, uh, you all boleh explore lah. Kan. Sebenarnya banyak benda yang kita boleh explore kat sini. Tapi nak shortcut, sama ada ambil automatic ataupun ambil mobile only. Okay. Yang ni tak apa, abaikan. Uh, ni uh, Kalau nak tahu pun dekat bahagian sini lah. Maksudnya, uh, dia kata optimization for ad delivery. Dia tanya, kita nak set optimisekan kepada orang yang engage ke ataupun optimiskan kepada orang yang tengok maksudnya impression ni impression ni dia maksud impression ni dia nampak iklan lalu nampak iklan lalu nampak so kalau dia tak klik pun tapi uh, kita nak suruh Facebook kata biar pergi dekat orang yang bukan sekadar engage dia lalu pun okey so ni kita pilih impression tapi kalau kita nak optimiskan kepada orang yang engage so ambil lah post engagement Settle dekat bahagian Accept ad okay. Ada soalan setakat ni okay. Clear? Clear eh? Cool okay. So kita pun tekan next So uh, Campaign dah settle Accept dah settle Terus pergi dekat bahagian ads. Iklan yang kita nak buat. Iklan mana yang kita nak pilih. Okay. First kali, dia akan tanya apakah nama ad name ni biasanya saya akan uh, sama ada saya copy balik bang, uh, ni bagi 540 km KKM ni atau saya tandakan apa jenis iklan yang saya pilih okay. macam mana saya nak pilih pertama pergi kat Facebook page kan kita ada banyak Facebook page so cari Facebook page yang kita nak iklankan contohnya saya nak ambil Ejolufi evolusi ni okay. then scroll ke bawah okay. Nampak tak dekat bahagian ni dia panggil add setup. Maksudnya dekat bahagian page kita dah pilih. Tapi iklan mana kita tak pilih lagi. So apa kita buat? Klik anak panah ni. Use existing post. Okay. Use existing post. Klik dekat use existing post ni. Select post. Then dia akan pergi dekat page kita ni. Dia suruh dia suruh kita pilih. Iklan mana yang kita nak buatkan uh, iklan tu? Okay. Bila sampai dekat sini, yeah, benda yang kita nak tengok juga adalah tiga segi ni. Yeah. Dia kata, kalau saya pergi dekat Anak Panah kat sini, dia akan tulis, post use text only. Post must contain an image or video on Instagram. Maksudnya, sebab tadi saya pilih automatic, automatic dia nak akan bawa pergi ke Instagram. Tapi bila saya pilih ini, yeah, sebab ni tak ada gambar, Maka berkemungkinan besar dia tak akan dapat pergi dekat Instagram lah sebab tak ada gambar. Itu dia beritahu macam tu lah. Okay. So, tapi kalau saya kata okey, kan is okay lah. Tak apa, yang penting iklan ni jalan, saya pilih jelah tu. Okey, katalah saya ambil yang ni. Okay. saya ambil yang ni. Post ni yang saya pilih eh. Saya pilih yang ni, saya tekan continue. Okey. So dia dah pilih dah post dia sebelah kanan ni. Dan kadang-kadang dia akan keluar ni CTA button. Okay. Apa maksud CTA button ni? Dia akan keluar dekat mana tahu? Kita tengok eh. Ini adalah saya tunjuk saya punya ni. Ya, yeah. ni Ha, ni. Okay. Baik. Okay, nampak tak? Ini copywriting saya. Ini adalah gambar. Dan bawah ni dia tak ada apa-apa CTA button yang boleh buat orang tekan. So kadang-kadang dia akan bagi add button punya ni, CTA button. Jadi kita boleh tekan add button. Kita boleh masukkan kita punya call to action button. Contohnya, kalau anda dah setkan dekat page tu send whatsapp, dia akan keluar send whatsapp kat sini. So, kalau send message, update post Apa yang akan berlaku dekat bahagian ini Bahagian tepi ni ha, Nampak? Dia keluar kataan send message Ni dipanggil panggil CTA button lah Jadi orang tu tak tak perlu pergi dekat kita punya copywriting habis pun Tapi kalau dia dah rasa macam nak terus tanya Dia boleh terus tekan CTA button ni So dia terus kalau set WhatsApp Dia pergi ke WhatsApp lah Kalau dia send message Dia pergi send message So ini uh, a okay. Ada certain-certain objektif, kadang-kadang eh, dia kadang-kadang uh, dia bukan jarang-jarang, kadang-kadang kalau kita guna trafik atau message, berkemungkinan besar. Ya, saya tak kata maksud okay, berkemungkinan besar kita tak boleh pilih use existing post. Ya. Kalau tak keluar benda ni, jangan panik, kan? Ya. Maksudnya dia tak Kasih post itu dibuat dipilih menggunakan existing post jadi apa kita kena buat kita kena create iklan baru di dalam setting ini dia panggil membuat iklan di dalam setting so tekan create ad ni dekat sinilah kita masukkan gambar headline ah ni copywriting CTA button ah ha, dekat sini copywriting yang dekat page kita tu copy balik tampalkan balik dekat dalam ini dia menggunakan kaedah copywriting di dalam uh, setting. Cuma uh, copywriting kita ini hanya boleh dilihat oleh orang yang kita target saja. Dia tak dapat dilihat oleh orang yang datang-datang kat page kita tu dia tak nampak iklan ni. Sebab dia settingnya di dalam iklan, copywritingnya dibuat di dalam iklan. Yeah. so tu itu beza dia lah. Dan ini uh, kalau biasa dengar orang guna dia panggil teknik teknik hantu, teknik ghost, uh, dia guna ni lah. Maksudnya uh, orang sampai kat page dia, orang tak nampak pun dia uh, menjual. Tapi target market dia nampak. Uh, ada setengah orang dia suka Facebook page dia tak nampak macam menjual. Tapi dia target orang-orang uh, yang dia target je yang dia, dia nak orang tu beli. So tu kaedah okay, macam tu. Alright. Um, okay part ni tolong take note paling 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 penting sekali ya adalah sekejap, ya, eh, saya tukar balik use existing post <coughs> okey paling part crucial sekali adalah dekat sini ya bila kita dah pilih kita punya posting dekat bahagian ini, ini. satu di headline yang kedua gambar kalau kita guna gambar kita letakkan diri kita kat dalam kasut klien bila nampak iklan kita ni, adakah mengundang kita ni untuk klik iklan tu? Kalau rasa macam hmm, harga produk akan menentukan sama ada bisnes ni. Hmm, agak kau aku klik ke tak ni? Macam tak okey lah. Cari copywriting lain. Hmm. Sebab tu penting copywriting ni, uh, iklan ni ada orang tanya yang mana penting bila kita buat iklan. Orang ada ramai akan jawab uh, target kita tu lokasi mana interest mana umur berapa itu penting juga tapi yang ini paling penting sebab kalau ki, orang yang tu kita dah target tapi orang tu nampak iklan kita dia tak berahi dia tak rasa macam bernafsu nak tekan kita punya klik tu dekat kita punya iklan tu tak dapat ah kita tak dapat leads yeah. ya so dekat sini paling penting kita berkali-kali kita mesti tengok bila dah hasil dia keluar dan dia keluar berbeza-beza eh. Contohnya dia keluar ni harga produk dia tiga line Tapi bila dia pergi dekat uh, Instagram contohnya. Dia keluar dua ayat je. Harga produk akan menentukan sama ada bisnes yang kita jalankan laku atau tidak harga dot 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 more. So kalau kita mengharapkan tiga line tu baru ada impact, Instagram dia tak sampai tiga line, dia baru dua line je. Hmm. Dan tengok juga gambar ni Gambar ni dia Catchy sangat ke Untuk orang tekan So kalau dua-dua ni Kita ada gut feeling yang okay uh, InsyaAllah Untuk uh, Apa ni kita punya Performance iklan tu okay lah hmm. Dan Kita agak-agak lah Daripada kita Belasah je Main letak iklan Kita main jalan Rupanya dia keluar Sebab ada orang Kadang-kadang dia buat iklan Dia bagi salam dekat atas Keluar Assalamualaikum je Copywriting kat bawah So orang baca Assalamualaikum Dan hmm. Kadang-kadang headline dia entah apa-apa je. Tak tak menarik. Ha. So part ini yang paling crucial yang you all nak kena alert. Macam mana orang lihat kita ni iklan. Ha. So dah dah clear kat sini. Settle. Okay then. Kita pun letakkan nama dekat atas ni. Saya guna bukan sekadar letak harga. Okay. So saya gunakan kat sini. Copywriting. Bukan Sekadar letak harga punya, apa ni ha, Ni kot lah, ada orang dia letakkan bangi 25 Kadang-kadang saya nak tahu, uh, apa ni, kooperative mana yang saya jalan, saya letak yang ni lah ya, Bukan sekadar letak harga Okay, dah settle Okay um, Alright So, sebelum tekan button publish, review Tengok balik Okay ni copywriting dia Okay ni cara ni keluar kat Instagram Okay tengok balik Okay Belum kiri kanan Okay ni kalau dekat feed Dekat explore Okay keluar macam ni. ni kalau dekat video keluar macam mana Oh keluar macam ni Okay tengok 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 Okay Alright rasa yakin dengan jawapan anda Tekan button Publish hmm. So bila kita tekan button publish dia pun akan pergi dekat balik semula dekat setting awal tadi tu dekat sini ah ni dekat sini kan kita first kali nak klik button create ni kan dia akan balik semula dekat dashboard yang kita ni semua history kita punya iklan semua ada dekat sini Sekejap saya saya tukarkan kepada lifetime Kempen. Oh, okay so Inilah uh, Iklan yang kita jalan tu Lockdown Nama kempen lockdown In review hmm. uh, Sebelum so, ada apa-apa lagi Apa tu Belum ada lagi data lah hmm. So apa yang kita nak kena buat nanti Dekat sini Dekat bahagian ini Kita nak kena tengok Nampak ni uh, Reach Dia gunakan iklan reach RM4.59 untuk 1,000 rich. Murah tak murah? 1,000 orang rich, kos dia RM4.59. Bagikan lah RM4.59 bagi yang 1,000. 0.0 berapa dia punya kos dia? Rich memang murah. Yang ni conversion. RM148.22 eh. uh, diguna. Uh, Sekejap eh. RM28.00. Oh, 148 eh. Apa search tu. Oh. Okay. Ini. Ini brand awareness. 6 sen. Okay. Dekat okay. belakang sini. Cost amount spend 2,000. Ha, ah, ni 6 sen. Kiriman. Yang ini dia gunakan objektif apa ni? RM37 per messaging. Maksudnya dia gunakan objektif message. So gila guna objektif message. Satu message cost dia RM37. 7 message je masuk. Tapi mesej yang bawah ni kos dia RM17, RM37 mesej masuk. So confirm yang ni off. Sebab satu mesej dia boleh pergi sampai RM37. Mahal sangat ni. Kan? Jadi per engagement. RM11, sen, RM49. Sen, satu engagement. RM36. Sen. Yeah. So ini penting lah untuk kita lepas jalan ad. Kita kena tengok analisa dekat sini. Kan? Yeah. Berapa berapa cost per result. Berapa banyak uh, ni capaian ke ataupun result kat sini lah ha, uh, ni yang kita nak tengok okay. so katalah kita tengah jalan dan kita rasa kita, nak uh, kita nak offkan just pergi dekat sini tekan je button offkan je so dia off lah oh, so, katalah kita run 5 hari lepas tu kita rasa macam uh, tak yakin je kita nak off dua tiga hari tu kita boleh off cuma uh, saranan saya memang uh, kita kena run lah dalam tiga ke lima hari lah jangan run 24 jam lepas tu kita nampak tak ada apa-apa kita terus off sebab Facebook ni dia ada learning phase dia learning phase ni lagi-lagi kalau orang yang dah lama tak run ads dia akan usaha tengah mencari learning phase nak tarik momentum macam kita tengah uh, nak jogging kita baru start jogging sikit-sikit belum ada momentum lagi tapi bila kita dah start ada momentum waktu tu kita dah tahu uh, pace kita macam mana lepas tu bila kita berhenti kita nak start balik uh, waktu tu bagi peluang untuk Facebook buat learning phase dia tu untuk dicari kita punya potential uh, market kita Okay so tu lah flow untuk setting ad nanti boleh tengok balik rakaman buat satu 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 satu, satu. dia memang But nampak sekali ni uh, Banyak setting dia uh, Ikut Tengok rakaman Tengok satu satu, satu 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 Buat step by step Maksudnya Sekarang ni kita dah sampai uh, Habis uh, Daripada start uh, Yang kita nak cakap Setting uh, Bukan nak setting lah Maksudnya apa benda yang hmm. kita nak tak habis tadi Lepas hmm. tu Kita nak buat setting uh, Sampailah habis kempen ni lah Okay hmm. So, hmm. Lepas tu kita akan tengok 5 hari Kita akan buat split test So antara hmm. dua uh, Iklan tadi Dan kita tengok mana yang perform lah okay uh, ada apa-apa lagi yang uh, nak tambah ataupun ataupun uh, cakap okay so setakat ni je so awak buat dulu tengok macam mana dan um, saya akan review awak punya iklan dan dalam iklan so apa benda yang awak tak perlu buat so awak kena jaga-jaga okay coach hmm. so far um, uh, okay so uh, Basically ini yang yang saya yang yang patut kena buat uh, ambil ni buat dulu uh, okay. dalam masih sama uh, yang part, part yang yang tak perlu buat tu memang penting lah contohnya macam a uh, copywriting copywriting yang uh, a isi apa ni ya uh, copywriting yang takde isi ya lah. maksudnya takde uh, input dalam copywriting tu Ha, yang tu tu satu kan. Hmm. Tapi kadang kadang uh, ads ni untuk diluluskan ni dia dia tidak ada certain-certain ads yang tidak dia boleh disablekan. Dia disablekan contohnya macam dia berunsur uh, apa ni ganas, uh, senjata Resist. ataupun seri, hmm. ha, benda-benda macam tu lah kan. Uh, yang tu lah. Saya uh, kan? ada soalan. Hmm. Ah uh, isu yang disable ni sebab pernah jadi uh, saya ada baca satu daripada Facebook sendiri dia cakap tak boleh uh, exactly tulis sale Untuk semua post tu kurangkan penggunaan perkataan sale Dia cakap boleh sebab saya Saya punya Facebook pernah Kena disable lah sorry Facebook personal Diana? Hmm, uh, Neger juga Business page juga ke? Uh -huh, Page ke? Hmm. Dia pergi hmm, okay sebab daripada uh, Biasa punya kita Transform pergi page lah. So daripada page tu Sebab mungkin tel, uh, yang saya baca dia punya uh, Apa masalah yang dekat situ adalah dia cakap terlalu banyak Kurangkan penggunaan sales And then mm -hmm. kurangkan penggunaan promotion tak like salah saya So benda tu buat saya punya Facebook disable Dan tak saya, dapat balik lah uh, Ya yeah, um, Facebook page sepatutnya takde isu kalau nak buat promosi ke sale ke apa. Dia yang isu tu adalah Facebook personal. Ha, mungkin dia adalah daripada uh, apa ni, history daripada personal yang dikonvertkan kepada page. Possible. Ha. cuma tapi kalau tanya saya pengalaman saya, kalau setakat nak sale ke promosi ke apa, itulah tempat uh, untuk kita buat Facebook page tak takde isu kan. Ha, tinggal lagi kadang-kadang uh, kita kena tengok kadang yang tak lepas bila tak lepas tu um, satu kita boleh check kadang-kadang eh kadang-kadang link bila letakkan link WhatsApp dekat dalam copywriting kadang-kadang Facebook dia tak lepaskan ha, kan tak lepas bila tak lepas tu buanglah link WhatsApp tu uh, lagi gambar gambar uh, kalau dapat jangan terlalu banyak tulisan kan dia mungkin dia akan impact kepada uh, copywriting yang apa kos yang agak tinggi kan uh, maksudnya less, uh, maksudnya uh, sebab dulu pun selesa dalam setahun lepas atau dua, dua tahun lepas orang inform jangan terlalu banyak uh, tulisan dekat gambar tu sebab dia akan melibatkan kos yeah. kan jadi Betul. Betul. Uh, sekarang ni pun uh, maknanya masih guna lagi uh, tak boleh tak boleh letakkan banyak sangat tulisan dia akan melibatkan kos. Betul. Hmm. Betul. Ha. Dulu dulu lagi teruk. Bagi, banyak tulisan tak lepas. Oh lagi kuat. Nah, dulu tulisan banyak lebih daripada 20% daripada tu dekat okay. dalam gambar memang tak lepas. Okay. Potensi nak lepas. Dan okay. tak okey. Cuma sekarang ni okay. dia dah rule tu dia dah dia dah uh, dia dah buang uh, Maksudnya mestilah still lepas hmm. cuma hmm. dia punya capaian dia mungkin rendah ataupun dia punya kos agak tinggi. Ya. Tentulah. Okey. Soalan nombor uh, okay. dua. untuk iklan ni dia uh, Facebook review kan. So biasanya berapa lama? Dalam contohnya 4 atau 5 jam. Okey. Oh, Okey. So sekarang ni sebab ada yang inform saya dia cakap kalau iklan ni dia akan set azan eh. Okey, tak boleh sekejap je. So iklan ni dia dia akan setting uh, maknanya dia akan buat tengah malam dan dia akan approvekan tu bila dalam 7 atau hmm. Apa bagilah macam tu kan. So adakah betul betul uh, ni cara lah okay, betul so maksudnya kita run benda tu start uh, malam dan besok pagi ialah jalan ataupun tak kisah sebenarnya yang yang betul lah bukan betul okay. lah maksudnya yang pre, yang hmm. bagus lah yang bagus kalau tanya saya sebab saya dah banyak sangat run iklan saya okay. tak sempat nak kontrol yang part tu lah saya jalan je okay. jalan <laughs> je okay. saya so, jalan betul. je kan sebab sebab kalau dia terlepat tapi kalau ada orang yang dia sangat sangat rigid tu dia dia akan fikir macam itulah lah boleh pergi run malam patu tapi okay. besoknya nanti dia akan lalu juga macam itulah alright ha so, okey ada lagi nah, ada soalan nak tanya lagi eh uh, takde tak eh satu lagi sebelum habis okay. uh, antara yang you all boleh run iklan nanti supaya okay. ada kesinambungan untuk sesi akan datang uh, apa untuk kita belajar nanti Uh, untuk sesi next uh, lebih kepada uh, bedah balik apa yang uh, you all dah buat satu. Yang kedua, saya nak ajar retargeting. Retargeting ni kita boleh target semula orang-orang yang pernah engage dekat page kita, kita boleh target semula orang yang pernah tengok iklan kita, kan? Ha itu itu lagi uh, impact lah. So uh, apa nak kena buat? Nanti dalam sebulan ni uh, runkan iklan uh, iklan video, ya. Kan. Okey, sekejap ya, saya share, kita nak buat cerita Iklan video ni Macam tadilah uh, yang maksudnya yang ha. <coughs> Run satu video Sebenarnya satu ads yang At least ada video tu kita jalankan ads yeah. kan? Okay. Video dengan copywriting kat sini okay. So bila dah jalan iklan Nanti Ada satu ketika nanti kita, bila kita nak buat satu copywriting bergambar lah katakan eh Kita buat copywriting hmm. bergambar, uh, gambar kita ada copywriting kita boleh target semula orang yang tengok video ni. Yang ini yang akan ni kaedah retargeting yang yang boleh di di apa ni di, di explore lah sebab kita siap boleh Facebook boleh ada data macam ni tau. Facebook ada data orang yang tengok video ni katalah kita reach tadi kita buat awareness untuk orang yang kenal tentang kita ada ada kesedaran tentang page Maika ni dia dah mula kenal apa semua tu 50000 orang tengok Video ni, kan? Mungkin video gambar kita, testimoni lah, apa kita punya apa semua tu, video ni. Tahu uh, video tadi tu, 50,000 orang tengok. Lepas tu, dia ada data macam ni tau. Siapa yang tengok video ni 3 second? Siapa yang tengok video ni uh, 15 second? Siapa yang tengok video ni 50%? Siapa yang tengok video ni 75%? Jadi, kita boleh target, kita boleh cakap Facebook. Okay, Facebook. Untuk iklan aku yang ni, aku nak orang yang tengok iklan ni, 75% yang tengok iklan ni, yang akan dapat iklan aku ni. Yang tengok 3 second ni, dia memang tak minat dengan aku. Dia tak patut dapat iklan. So, tu di targeting lah. Okay. So, punya yeah. tu. Faham? Ada apa-apa soalan? Takde ya, tanya apa, -apa so, kan? tak ada, tak ada. Uh, Itu yang saya cakap tu tadi tak, tak Tak di apply lah tu untuk Facebook Tag text ni eh Yang mana? Macam okay, ICB ha. ha. tu, Yang same ada tanda -tanda itu, kan? hmm, saya, saya tak rasa tu adalah kunci dia Untuk dis disable Sebab saya buat je Uh, copywriting promosi-promosi tu. Okey. Oh. So. Kau so, hit coach eh? okay, yeah. Harap bermanfaat. Okey coach. So saya tak ada apa dapat lagi. Kita dapat so kita tamatkan a uh, hmm. insya-Allah. So kita harap uh, apa yang kita saya dengan uh, Diana Bajai ini sudah dapat kita praktikkan uh, Ayolah apa yang patut kita buat lagi uh, Dan kami akan buat tengok improvekan lagi dalam pitch ni Dan uh, dalam tempoh uh, sebulan dari sekarang kita akan update lagi dengan satu sesi yang lain lah eh? All the best nanti update lah Kalau ada apa-apa okay. result ke atau ada ni boleh update Apa-apa nak tanya whatsapp lah eh? Okay coach Okay Okay nah, terima kasih Okey, saya akan bagi okay, baik. rakaman ni eh. Okey, baik. Assalamualaikum. Okey.